81 rumah melibatkan 268 penduduk di Taman Padang Setengah, Kuala Berang, Hulu Terengganu rosak akibat dipukul ribut lewat petang semalam. Insiden disifatkan yang terburuk pernah berlaku di kawasan perumahan berkenaan sejak 5 tahun lepas. Menurut Ketua Polis Daerah Hulu Terengganu, DSP Muhammad Adli Mat Daud, kejadian itu telah mengakibatkan banyak kerosakan melibatkan bahagian bumbung rumah. Bagaimanapun, tiada sebarang kemalangan jiwa atau kecederaan dilaporkan. Bagi membantu penyelarasan penduduk terjejas, pihaknya telah membuka pusat kawalan tempat bencana di Surau Pedang Setengah. Telah keluar berpindah ke rumah saudara mara dan tidak ada PPS lah, pusat pemindahan sementara dibuka buat masa ini. Okey, jawatankuasa bencana daerah Hulu Terengganu telah mengambil tindakan mengadakan operasi pada malam ini untuk membantulah masa-masa yang terlibat dan membuat perancangan bagi tujuan pasca bencana. Beliau berkata demikian di Pusat Penyelarasan Bencana bersama-sama Jabatan Bomba dan Penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam, Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah dan Pemimpin Setempat di Hulu Terengganu.